Dan salah satu faktor yang menjadi kebimbangan Kementerian Kesihatan ialah penyakit tersebut mungkin dibawa masuk oleh pendatang asing tanpa izin. Dan dua kes indeks untuk kluster Benteng yang kita dapati positif telah menjangkiti mereka di lokap IPD Lahad Datu dan juga di penjara Tawau. Jadi kalau kita boleh kawal sepadan kita dan kita bekerjasama dengan Angkatan Tentera Malaysia, ESKOM dan Polis Diraja Malaysia untuk memperketatkan kawalan sepadan dan juga sekatan jalan raya. Jadi kita telah menjalankan aktiviti tersebut. Bekerjasama dengan pelbagai agensi untuk kita patuh kepada pengesanan dan juga perketatkan kawalan sepadan.